Menyo tanya pu ibadah yang paling god kegedanya untuk tak beramal. Yang jawaban ji ibadah yang paling god kegedanya untuk tak beramal yaitu selawat. Bahkan menyo ketengok kalian dalam sejarah selawatnya tunggu merupakan ibadah yang selalu mulazamah li para raja-raja. Selawatnya kebanyakan raja-raja Islam ibadah beliau yang selalu mulazamah yaitu selawat. Bahkan menyatakan dalam kitab Al-Qirtas nasabah selawat tunggu nepenan dengan selawat Sultan Mahmud di dalam kitab Al-Qirtas. Menulis dalam kitab Al-Qirtas sebuah kisah tentang masalah selawat Sultan Mahmud. Pakar dia pernah selawat tersebut dengan selawat Sultan Mahmud karena selawatnya merupakan selawat yang selalu mulazamah li siro sultan yang namanya Mahmud Al-Gharnawi. Jadi ni pegat di sini le Sultan Mahmudnya sigalam nama amai dengan selawat Sultan Mahmud juga nama amai dengan selawat cid tapi selawat yang lain. Nama amai selawat dalam jumlah hertuh ribeger tip-tip urang. Setiap selesai solat subuh le Sultan Al-Gharnawi, Sultan Mahmud Al-Gharnawi nedua baca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam jumlah hertuh ribeger hingga saking letat jumlah bacaan selawat beliau ipajuhlah waktu habis wate untuk baca selawat tersebut mulai lih ni sembahyang subuh sampai cat ura tu. Maka oleh karena lagian sabi ni mulazamah tip-tip ura lagian lih cat ura baru selesai ni mulazamah dengan selawat beliau. Maka para rakyat binaban manum rakyat dronian sangat susah, cukup payah untuk bisa merupuk dengan beliau. Bahkan letak hajat-hajat para rakyat ni hendak sampaikan kepada beliau. Hingga Baksa Bahurau setelah Sultan Mahmud selesai ni beramal lertuh ribega selawat mutengah detik hanan teteh kat dengan lam tengah nehnya ni melempur sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nejak pak beliau. Nejak pak Sultan. Nekun. Ya Sultan. Putra maksud tip-tip tat ni dua di daunnya. Putra ni pegot. Ni suut ni Sultan Mahmud ya Rasulullah. Lun baca selawat ya Rasul kedrone dalam jumlah hertuh ribega ya Rasul. Tabi-tabi lagi ya Rasul. Besot ya Rasul. Patut ke susah tak rakyat dron untuk merupuk ngendron. Sukar tak payah tak rakyat dron untuk nak sampaikan hajat kepada dron. Menyamenan gino lun purno ke dron ya Sultan hai sabuh selawat ni baca deh getruk mendang si getruk ni baca nya sadu mafahalajih dengan sertuh ke selawat yang karo ni baca berokah. Maka leher tuh ke ni baca selawat leher ke ni baca selawatnya nyawa sadu mafahalajih dengan leher tuh ke selawat ribega selawat yang karo baca berokah. Siga nu baca selawat yang lun berinya nyan sadum fahla dengan sertuh ribega selawat yang lun baca barokah. Ni bacaan hega berarti ka tertunai
mulazamah hadro nu leher tu ribega selawut yang dibaca berokon nyul hegam dan baca. Maka nepurnalah li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sultan Mahmud tersebut. Nepurnalah selawut Sultan Mahmud. Hingga setelah Rasulullah nepurna selawutnya kepada Sultan Mahmud, hingga Sultan Mahmud selalu beramal dengan selawut yang Rasulullah purna. Maka menyobrakan ipajah wate tungku dari le subuh sampai cat ura jenuh hanali cuma 15 minit ka selesai. Hingga karena ka wate 15 minit ka selesai, kamu dah Sultan Mahmud, kamu dah rakyat ni untuk merumpuk dengan Sultan Mahmud, kamu dah rakyat ni untuk dia sampaikan hajat kepada Sultan Mahmud. Hingga ba'ura yang lain, ba'ura yang lain le Sultan Mahmud tengok ni lam tengok ni lempar 3 tuk Rasulullah tuk bak beliau. Sang-sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ja. Ditanya Mbak Sultan Mahmud, "Ya Sultan, putra amalan yang nama amal drone hingga don kala ubena ban mandum malaikat-malaikat yang na di langit capek lelah han sanggup untuk tulis jumlah pahala yang diberi oleh Allah Taala di badat dunia. Putra amalan ni ya Sultan." Nis'ud dari Sultan Mahmud, "Ya Rasulullah, hanalah ini Rasul tok selawat yang ronujuk sagai Rasul yang kehnya gai lega ditipu oleh mamai." Maka menyegetanya tu umi-umi sekalian, tapi mengamai dengan selawat Sultan Mahmudnya. Mudah-mudahan Allah pun akan beri pahala kegedannya sadum dengan pahala yang diberi kepada Sultan Mahmud. Mungkin yang macam Allah alam sabar.